Tiba. Hello guys, welcome back to my channel. Okay, hari ni saya akan review lah. It's a cup pasta. Tada. Creamy mushroom. 5 minit guys. So, kita tengok apa dalam dia. Oh, okay. They just give me some plastic and the most best thing in the world. Tada. Garpu portable. Alright. Pasta. Tada. Pasta. Oh, tapi dia kecil. Pasta pramatang. Ini kita akan tuang di dalam. Buang. Kemudian saya rasa ini adalah powder dia. Dia punya packaging pun bagus sebab dia tak perlu nak gunting-gunting. Dia just tear to open. Tuanglah dalam ni. Right. Takkanlah tuang di lantai pula. So now kita akan tuang sahaja air panas di dalam. Kemudian kita bagi dia gap selama 5 minit lah. So, sudah habis 5 minit dan inilah hasilnya. So, mari jom kita rasa. Sudah mari jom pula. Dah siap. Jadi, sekarang masa yang kita tunggu-tunggu, which is makanlah kan, of course. Amin. Let's go. Amin. Tapi not bad overall. Dia punya pasta is cooked well. Not bad. But it's quite watery a bit. So take note, selepas ini kurangkanlah air. Okay guys, habis sudah. So overall saya boleh katakan sangat sedap and worth it to try. Mungkin jumlah air tu perlu dikurangkan lagi, and lepas tu pastikan air korang tu betul-betul panas lah supaya serbuk dia tu truly hancur lah. So daripada perlima saya boleh katakan dia 4. And sangat sedap, worth it, try. So that's all for my video for today. Thanks for watching. Jangan lupa like, share dan subscribe. Kerana subscribe itu gratis guys. Janganlah saya berguru aja. Acah-acah. See you soon. Bye-bye. Cut lah. Oh okay. Dari cameraman. Habis sudah.